Ini cara saya deal dengan leaf miner ataupun ulat pelombong daun. Langkah pertama, saya akan potong daun yang terkena serangan. Daun yang dipotong ni jangan letak dalam kompos tapi terus buang di dalam tong sampah. Seterusnya, saya akan sembur semua pokok saya dengan neem oil. Isi air dalam spray. Sebelum tu kita tengok ada banyak sebenarnya brand neem oil dekat pasaran. Tak kisah nak pilih yang mana, yang penting anda cari yang dah siap ada emulsifier. Contoh macam ni ditulis pre-emulsified. Ia bertujuan untuk melarutkan minyak tu dalam air, barulah kita boleh spray ke atas daun. Sukatan dia korang kena tengok dekat belakang botol neem oil yang korang beli tu lah. Lepas campur dengan air, korang boleh goncang dan boleh terus guna. Spray pada awal pagi ataupun lewat petang. Leaf miner ni duduk atas daun, jadi kena detail sikit lah spray ke atas daun. Tapi waktu spray tu, saya akan spray sekali bawah daun. Sebab neem oil ni selain untuk kawal leaf miner, dia juga berkesan untuk kawal serangga perosak jenis spider mites, aphids, white flies dan millibugs. Mudah.